lắm. Dạ lại. Hi Oli. Hi nè nè. Giga Packing. Pinyo yun nè. Pumetagabon bilon. Hindi ako pinaabon. Giga tempat lang kita. Dua. Mana bro? Ramainya orang guys selepas Chinese New Year. Penuh. Giga Packing. Ni family saya dari Miri guys. Tu datuk saya. Oli. Kita nak order dekat sini guys. Kolok bean ni sedap kat sini, famous. Boleh pilih mi apa yang kita nak. Ada bihun, mi tikus, kuih tiaw, mi lurus, mi pok, mi hari ni penuh keadaan kat sini guys ya. Saya nak order sekejap. Oh, mama. Datuk dan nenek saya guys. Okay, ini lama dah nak temu air kita. Nak dah nak temu. Ha.
How are you doing? Yeah. What do you want for sets? Say hi first. Say hi. Hi to the camera first. Yeah, guess about your job. Ibuwa, yeah. But then I have camera not the idea. Satu ke extra. Tanya. Aku akan pergi. Ganyan me guys. Minamong yan kita, te. O, pala may... Dito meron. Basta ya, dara ito. Oyster tanya tiram bermasam panas apa lawak tadi nek nama teh lawak tadi. Baru setar kita harus stick kemarin. Yo. Kita tunggu mie lagi guys. Kami ni ramai. Lepas tu orang pun ramai. Tunggulah mie sampai sabar menunggu. Tengok macam ni keadaan dia guys. Penuh sampai hujung sana luar sana penuh. Baru sampai guys, kolok mie merah dengan kolok mie kolok sup, mie sup. Jarang.
Ini oke, dry. Cousin saya ni guys. Ah. Okay, Oli. Oli. Give kakak big love. Very big love. Lanjut. Show kakak big love. Very big, very big. Very big. Very, very big. Thank you. I love you. Oh, yo. Ini muscle tadi. Muscle. Ini muscle tadi.
Di ba, sir? Oh, wala pang taro na. Kita nak balik, guys. Nanti. Balik, guys. Don't forget to like, subscribe, and subscribe. Okay, bye. Oli, bye. Bye.